Man. Cabut. Aduh. Baik kau letak sandstorm je. Bam. Baik kau tukar je. Tengok lencai PM aku. Cobot anturaya. Aku tak pakai anturaya dah. Famous boy. Lambat lagi. Untuk mati. Dah saya first farm. Hamati. Nanti aku. Hamati. Awak lari. Ada kan? Dia tanya Mega Strong lah. Oh, dah. Afek. Lengkai ni. Uda kata kalau Proa tu team lah. Dia lanci. Lek pun. Siapa kata? Mana? Tu si Wan Muhammad. Frame better. Dia cakap kalau Pro auto lah. Auto je? Auto je bang. Auto bang. Auto bang. Apa ni man 01? Tak ada misalnya first pump. Man set. Dia nak point lah tu kill. Jangan bagi dia point. Kau. Abang memang tak nyabut. Benda tu malu test tu. You so high. Ni kata. Bukan. Yang mana? Tu yang dia kata Wan Muhammad tu. Pulut kuning. Pulut kuning sudah sampai. Dah lah. Mata menol. Oh, yeah. Lag babi. Top lah weh. Top ni. Ros. Tunnel. Tunnel. Dia pergi tank kan? Tolonglah. Aduh, kokil juga buat kerja. Itulah. Dia low kot? Eh, 02. Rejoin lah. Lempak main. Sekejap lagi rejoin ke? Aduh, tetap lagi dia sekejap. Babi. Dah lain. Bangang lah bulut ni. Aku kena BS lagi. Oh, bawa apa di situ? Kat lah L. Ada bot tepi tu? Ada bot, the L belakang. Lepak lah, FK yap. Wah. Dia dalam L bot, dia tak nak keluar, dia takut bot. Dia lalu belakang. Didi bot datang. 1, 2, 3. Wah. Duduk tadi buat? Nampak? Buat marah. Duduk tadi. Haa, duduk tadi. Tak apa buat. Maulah, kita pro. Terus cari ni orang. Tak lagi. Ada orang pun. Woi kau! Pre. Dia orang raya mana pula? Rush mana? Tak tahu bot. Tiba-tiba. Apa Aman? Aduh. Aman tak kerja ke? Igaku tu dia melekat lah. Woi, Man, di sana. Mana tu Man? Eh, dia ada lagi. Tapi tak masuk. FK ni apa? Masuk balik. Nah, sekejapnya FK pun. Babi putih. Ini kat FK dia DDoS. Tanaman. Dia pre-L. Orang cakap dia pre-L. Babi, macam mana dia tahu aku nak masuk situ? Tak tahu dia. Corgi kan? Dia scope ke? Alamak. Dah detect lah. Dia scope ke dia? Tak. Dia punya tu dah detect. Tak keluar lah. Jadi dia jalan sambil scope. Oh, hajar lagi bay ni. Laju pula dia dekat tu. Sian buat. Ramadan datang lagi. Eh babi. Bongok. Ini semua. Abang Sal. Satu top. Ada tak set. Top? Tak ada bawah. Degiti. Didi. Satu tunnel lah. Satu dalam A. Dah mati man. Satu dalam A. Satu depan A. Kembali bom.
Dok ah. Bantu lah Kiso. Keluar, keluar, keluar Kiso. Bantu. Kiso, keluar. Tanah dia, Tan. Tidak. Ha, tembak dia. Tadi dia nampak ah. Bagi Pak Man, bagi Pak Man. Dah, dah. Bobby tak lagi point. Chicken. Aku tak jumpa dia. Dia tak nak mati. Eh? Siapa set? Dia sebut plantar. Aduh, kecoh. Chicken. Dia bodoh, Mama. Untuk apa? Si, siapa bot? Eh, bot mana bot? Ada, aku. Mana bot? Dia lag bodoh. Dia lag. Dia lag babi betul orang himak. Oh, himak. Meeting, meeting datang. Kena dekat salam. Delek, delek. Ini. Ya. Ha, satu lebih bangang. Siapa nama dia? Oh, ha, dia ni. Ambil. Ambil. Pak Man ni. Tu lah. Kenapa Man mup? Kenapa ingat Man aku dengar bodoh. Mup. Tunggu. Dah terasa. Bagus lah Minon ni. Kena dengan bulu kuning. Mission failed. Ya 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 ya. Okey. Nama dia ya ya. Already kick. Weh, celak eh, celak eh, bot. Celak eh, bot. Jalan. Paling bom macam. Weh, puluh pun belakang mesti. Kena juga. Aku lo bot. Alasanlah. Aku lo babi. Ah no. Memang lo dan lo lepas. Set set dia lah A. Dekat T, dekat T. Degi di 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 This isn't be stuck man, make you star like even, you don't see me. Ooh, headshot lah. Yeay. No. Betul lah. Tengok Lily. Thank you. Pada what? Ramai je. Dah. Okey, dah siap. Okey, alright. Suis masak nasi. Tu pahal budi. Mission accomplished. Man, biarlah bomba pun letup. Semua maraman. Ramadan tiba, Ramadan. Semua salaman. Kenapa? Ada ramai dua. Mana lagi kini mak? Oh hi mak. Delek. Aku ya. Delek. Eh belakang. Delek. Apa aku tembak weh? Tak kena kena. Tak ada cak ada orang tembak di belakang kan? Dabuk nuk. Oh, kena juga shot. This leg. Leg. Dia kat mana man? Okay, tangga. Ada, respon bawah, respon bawah. Respon bawah. Dia sniper spy man, tak nak tak. Dia pergi DD, tak, dia pergi DD. Miss, dia kena. Pak, pula leg. Oh, kena. No lah. Apa is? No bah. Good. Nope. Sangat nope. Ini mana mah? Eh babi ya dia. Ma dengan on the slur. Ah, I on PUBG. Jom Pak Haji dengan Apek eh. Buat live bodoh. Buat live ni dengan setting kami ni. Apa hari nak setting? Beli kucing rumah. Beli kucing rumah. Dengar pun stop tapi di mana? Woi dada. Ya. Yeah. Patut dengan Nero, Nero. Kan? Kena juga. Kena juga. Kena juga. Bot. Set gila. Tak jumpa ya? Sampai sekarang tak jumpa? Aku ambil. Tak jumpa bot. Adik, adik ambil eh. Adik. MIA bot.
Sing in action. We sing in action. Apa ni? Oh, di buang ditanya mak. Kau live sampai esok tau. Kalau tak kau kan puasa pun. Puasa kan. Oh, tak puasa. Kau balik terawih je. Wei, dia ambil internetnya. Apa tu? Mana? Bilik air ke apa? T kan? Oh. Tepah budak ni. Eh, dekat T, dekat T. Later dekat T. Tak tipu. Tepah ni. Oi, Ramadan ni. Taklah kita tiba. Marhaban ya Ramadan. Nyongke nak mati. Joras ceng tu. Mana dia? Woi, spammer. Kau ni kat L dia nampak. Eh, kat rumah di bawah ada spammer tau. Tak tahu panggil. Tolong, jangan. Nuk lama, manuk esok. Cuma teman cobot bantu. Meeting meeting. Siapa keluar masuk? Oh no. Man man. Man man man. Pak man. Rumah tu dah lama tembak. Pedih. Dalam air ada. Mati lah, mati lah. Mubat babi. Bangang betul. Kita buat? Kita pi dorang mahal. Siapa dia aku? Ngawal lo, ngawal lo. Aku buat. Dah mati terus. Apa ni? Putih, dia apa ni? Aku babi. Tak lengur kan? Tak, saya nak letak tapi dia orang halang. Apa nama? Menon. Mak Enon? Eh, buang tu lah muzik tu. PUBG tu. Tung, tung, tung. Biar milih, biar milih. Body, body. Kakak. Tepi tu. Celah, celah kah. Eh. Mana? Belakang. Dia. Top kita bot. Auto N. No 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 top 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 top. Paling ke member buat apa bot? Salah orang. Dia member tu bot. Salah. Kau dia bot. Masuk masuk 4-0 weh. Bot first game. Bot. Baru main bot. Dia main lama-lama tak tahu. Buat. Bonus. Wuih, tak kena. Alang, L, L2, L2. L3. L berlambak. Babi lah. 6-0 weh. Pak Man ni. DKS. Kerja ke eh ni? Cari lah kill orang lain, nak kill orang. Tahu lah tak dapat sikit. Harap ke eh. Pak Manu, Pak Manu. Apa cik kan? Pak Man dah semalam ke eh. Eh, Didi, Didi, Didi dong. Kenapa Didi? Tahan! Orang. Man, aku tengok. Kak Pak Man dah jadi marah kat Pak Man. Semua gila tu. Mana Pak? Siapa tu panggil tu? Bow Chai. Osman gila tiada di sini. Tak. Yang ada adalah Psycho. Paiso gila. Psycho. Psycho. Tak kat ni. Dah Pak Man mati.
Abang tak tahu dekat mana. Okay. Eh, apa hal boleh lepas kat car tu? Ceramai bertalia. Pada bukan dah. Main rush DD. Abang jahat, macam mana nak rush T tu? Ajar. Okay. Koko. Mission accomplished. Menon. Ramadan. I show you my Ramadan tiba. B-bot. Oh, 6-1 apa idola. Melekat, babi. Woi. Apa melekat tu? Melekat je dia. Cepat main ni. Apa? Padam ganda. Ya. Jom paman, jom paman. Jom. Dilapkanlah tolong. Putih bodoh. Kau pada muka mati. Pak Mbak tak tolong. Dia dalam LED. Tengok dia pakai SMG Pak Man. Mana SMG dia lah? Pak Man, dia putih tadi. Entah tak lah, kita tengok mana. Dia putih ke? Dia punya. Tak lah, tengok tadi. Buat pala reti lah. Betul, Man. Aduh. Mission failed. Can we push tower? Iya, ma. Pemain nak you lah. Si, kau betul ayah. Siapa tak tahu? Busta. Kan enggak? Pak Man, nyok. Tolong, Man. Papi, Man. Kena dengan Bashin tu. Yelah, Pak Man KS dua tu. Tak dah. Dua dia ambil. Dah noob. Dah noob lah. Kau rasa tolong je ni atas. Bagang. Noob lah. Aku siapa low nak berperang dengan dia. Pak Man lah ni. Dapat dia healing ke. Noob lah. Ember dah sampai A weh. Macam mana dia boleh sampai A? Siapa? Jalan lah. Itu stres. Tadi dia buat healing ke. Dah slow. Noob tu noob je lah. Pak Man laju ke depan tu. Dia tak pandang belakang. Ah, memanglah dia laju. Tolong dia. Tak puasa. Babi Man. Dedahkan aku. Aku tahu kenapa. Kena harapkan skill pun dah. Dia tahu kan skill lah tu kan niat. Live lagi ke? Team kita tak harap. Apa Nabil? Aduh. Dia skill tu. Mak Usari. Malah ni 20. Aku tidak pernah tu lah. 20 lah. Babi tu. Sungguh di siling. Johnson dan Louis ke apa ni? Haa, Johnson dan Louis kan tu. Kau macam kau? Sisi tu. Kesel buat man? Bukan lah. Ni dah mikir pun. Apa? Entah ada lebih bagi kan. Mission heboh. Oh, gosip ni jatuh. Okay. Set lah bangang. Baik, baik. Pak Man mati belum? L. Pak Man mati belum? Pak Man belum. Double kill. Ultra kill. Headshot. Bidik cap. Rasa depan dulu sini.
Modul dari ibu saya corner lah. Kalah sebab owner tu nu. Aduh. Owner tu ayam ah. Owner lampai ayam sebab tu. Patut kena second owner. Second owner pro daripada owner. Siapa buat? Siapa buat? Aku buat. Depan dia depri buat. Dia di market. Kau buat? Aku dah lipat. Aku pelak. Tak, tak, tak. Tak, tunggu aku. Paman ni banggang virus mah dah. Aduh, pedihnya. Rina Martin. Mana Haji pakai SMG? Bongok. Tuh paman. Tak make up. Butuh ah. Sebelah aku kan, kau sebelah aku kan. Aku dah backup okey. Tak, tak okey. Layar masuk, layar masuk. Tak boleh dah backup. Tuduh tepi tu. Masuk, masuk. Masuk. Bisa lah, takut. Jiki. Alah, ada lagi ni. Kuning bodi aku. Alah. Easy. Ah, jangan.